Balik lah. Balik. Budak katilah. Tak mundur kecuali operasi. Ya, ada benda Hai, jangan lupa subscribe, like, komen dan share Ida Mo and World. A few moments later. Hey. Memang gila memang. Kita tak melata lah. Eh. Oh, dia pada band dia pada band. Sikit kan. Jangan ambil gambar. Jangan. Mana boleh melata kat IG sendiri. Malam yang dia tahan, dia tahan. Tapi dia keluar lagi lah. Still malu-malu. Abla cepat! Tekan. Abla! Dan eh? Puji aku tak mau main telefon. Selfie sikit! Hujan tapi panas. Panas. Ha, apa tu? Eh. Kenapa dia? Hello. Ala, hai cepat. Oi. Apa tu hari? Balik je lah. Kita bangkang. Semua balik.
Nazia apa? Baliklah. Hey, sudah katilah. Eh. Tak mundur kecuali operasi. Tadi tak boleh kacau, tadi tengah makan kan kan kan. Kan? No, kita makan dulu, lepas kita balik. Kita makan dulu. Ayo. Ya, dia boleh terbang. Dia boleh terbang. Dia boleh terbang. Dia boleh terbang. Dia boleh